So saya ada cerita saya macam mana saya kenal saham. So macam mana tuan boleh kenal saham? Umur berapa kenal saham? Daripada tak tahu, daripada tak tahu jadi tahu. Ha, tu cuba cerita sikit. Okay, right. Okay. Actually kalau cerita pasal bila saya kenal saham ni, dia actually dia tak adalah lama macam Tuan Nizam. Macam Tuan Nizam start bila? Tahun 2014 eh? 2014. 2014. Ha, sebelum tu tak tahu 2014. Langsung. Ha, langsung tak tahu. 2014. Lama tu. Sekarang dah 2021. Ya. Saya pula, saya lewat 4 tahun daripada Tuan. Lewat saya tahun. Mula start kena saham. Saya start kena saham ni waktu tu tahun 2018. 18. Lebih kurang middle 2018 lebih kurang. Baru lagi. Waktu tu yang saya boleh terjebak dengan sokol macam skim ni kan, terjebak dengan benda ni. Actually sebab saya terjumpa satu ads hari tu. Dululah saya terjumpa satu ads scroll FB macam biasalah, kita dah tak ada kerja nak buat waktu tu, dan kita scroll FB dan terjumpa satu ads Haji Asri. Dia kata jomlah datang, aku nak bagi talk pasal saham yang syariah compliance ni lah. Saya datang dan saya ajak adik saya. Adik saya nombor 2 ajak, dan kita orang pergilah. Waktu tu dia buat top tu dekat RHB Training Center dekat Bangi. Saya, kawasan bermain saya lebih-lebih kurang situ lah. Bangi, Kajang, itulah kawasan bermain saya tu. Nasib baik dekat lah, kalau jauh tak pergi lah. Nasib baik dekat. Kalau jauh tu dia jadi macam rasa berat sikit lah nak pergi. Kalau kau join saham ni, join buat saham ni, buat betul-betul, setakat RM50 ni, kau boleh koyak macam tu dia. Macam tak ada value sangat. So kecil, saya rasa betul-betul offended waktu tu. Dia kata macam kecil sangat. Pada saya waktu tu RM50 kira macam besar lah. Lalu lepas kot belanja aku makan tengah hari seminggu. But then in the end, saya tahulah sebenarnya duit tu dia fotokopi lah. So lepas dah tahu tu tak adalah offended sangat. Cuma still terasa lah waktu tu. Okay, right. So jom kita tengok result lah tuan. Boleh? Boleh. Okay, right. So orang cakap betul ke buat profit apa semua ni? Nanti tuan boleh share sikit lah. Bila saya nampak beli capital yang saya keluarkan tak tinggi, tapi sekali dia naik tu sampai macam komoditi ni, sampai lebih daripada 100%. Betul-betul saya rasa macam ini memang nak main. Kalau misalnya kata nak betul-betul trade, betul-betul nak buat duit, main warren lah. Tapi waktu tu saya still ada mindset yang kata actually warren ni agak bahaya sebenarnya, sebab warren ni macam mana nak tengok dia punya trend, mana ada trend, tak ada nampak pun trend dia, kejap naik kejap turun, lepas tu nampak dormant je counter ni, macam tak ada apa-apa. Daripada situ yang saya ingat, kena masuk kelas ni, kena belajar juga. Tak apalah, bayarlah RM3,000 waktu tu saya bayar RM3,000. Kalau misalnya kata rugi pun, kalau kata tak boleh buat pun tak apalah, RM3,000 je pun, nanti cari baliklah dekat counter lain, macam tu. Dan bila dah buat tu, dah dapat dekat home race tu, first trade pun dah balik modal, siap boleh buat ROI lagi. Tu yang saya tak ada pandang belakang dah. Keyakinan tu dia sampai tau, dia dah sampai tau, okay, ini cara buat duit betul. Jangan pandang belakang dah, jalan je terus. So tuan jual dekat 24 sen tu dalam 6,000 lah dapat? Dalam 6,000 dapat, yes. 6,000 eh, ok alright, alhamdulillah, tahniah. Okay, alright, so next kita tengok lagi ada tak, kejap ni. Yes, kita ada ni bulan November ni counter home risk juga. So dia ada naik lagi lah ni. Dia ada naik lagi. So tuan ada, okay, so tuan beli home risk. So profit dia daripada yang dah jual 24 sen, lepas tu dia naik sampai 31 sen setengah, ada profit lagi RM1,000 lah. 173% eh. Okay, cuba bayangkan profit sampai 173%. Gila kan? Gila. Gila. Kalau saya tengok ASB bagi dalam 5%, 6%. Dan the best thing adalah kita tak adalah tunggu sampai setahun. Memang kita ambil masa kadang-kadang sebulan, kadang-kadang 3 bulan, 4 bulan, 6 bulan. Betul, tapi tak adalah sampai setahun. Dalam masa proses tu akan ada kenaikan lah. Especially kalau entry kita betul kat bawah.